我有千言万语向你倾诉，安哥你念念，在心中说个详细，把寂寞的心情和空虚的梦境都寄给你。当我看见了明月，我想起你的笑容。当我看见了玫瑰，我想起你的口红。我以为你在身边，原来是梦。爱人呀对我说，即使与你重逢，即使与你见面，而不是在梦中。噔噔噔噔噔噔。 OK, Uncle nama apa? Tam Kam Sing. Tam Sing, thank you, thank you. Saya pun nyanyi biar orang tahu lah. OK, OK, alright. Saya 30 tahun dah, saya suka nyanyi lah, jamu kawan tau lah. Lu tak nak nyanyi orang tak tahu lah. Betul, betul. Saya setuju. Saya jalan nyanyi angka kamu yang. Sekarang umur berapa? 60 lebih. 60 lebih. Pasal jaga body, boleh nyanyi lah. Nama, abang dan nama, nama. Tam Kam Sing. Tam Kam Sing. Ah, Tam Kam Sing. Ah. Okay. Ah, 人家的速度啊，人家的速度。这真是远远。Okay.